Boleh baca lepas solat tak? Boleh baca. Tak salah. Kan? Kita minta kepada Allah Ta'ala. Allahumma akrimna. Allahumma zayyinna bizinatil Quran. Ya Allah, ya Tuhan kami. Hiasilah kami dengan perhiasan. Perhiasan Al-Quran. Tuan-tuan. Kalau Allah Ta'ala hias diri kita dengan Quran, tuan-tuan. Semua orang yang tengok kita, tuan-tuan. Sejuk mata hati, tuan-tuan. Seperti mana tuan-tuan tengok, tuan-tuan. Ha? Hafiz-hafiz Quran, tuan-tuan. Tengok muka dia, Allahu Akbar, tuan-tuan. Seronok, tuan-tuan. Seronok tak boleh nak cerita, tuan-tuan. Orang hak dekat dengan Quran. Orang menanggung 30 juzuk Quran, tuan-tuan. Walaupun ada masalah, macam tak ada masalah, tuan-tuan. Tengok muka Allahu Akbar, tuan-tuan. Ha? Kita tengok alim ulama hebat-hebat, tuan-tuan. Kita tengok muka dia, tuan-tuan. Allahu Akbar. Pasal apa 30 juzuk dalam kepala, tuan-tuan? Allah Ta'ala hiasi diri mereka dengan perhiasan Al-Quran. Pakaiannya pakaian Al-Quran. Keseluruhannya meliputi Al-Quran. Hebat. Kita minta lagi, wa akrimna bi karamatil Quran. Ya Allah, ya Tuhan kami. Ha? Kita hidup di dunia ni baca Quran. Kita nak Allah Ta'ala muliakan kita dengan sebab kemuliaan. Kemuliaan Al-Quran. Wa syarifna. Dan muliakanlah kami. Ha? Dengan kemuliaan Al-Quran. Lebih kurang sama. Wa albisna bi khilatil Quran. Dan pakaikanlah pada kami dengan pakaian. Pakaian Al-Quran. Ha? Pakaian yang menepati syariat Allah. Tanda. Ha? Menepati syariat. Apabila kita pakai, pahala. Pahala, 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 pahala. Kita pakai. Betul dengan syariat ni, tuan-tuan. Niat nak ikut sunnah. Niat kita beramal dengan syariat Islam. Boleh pahala tak? Boleh pahala. Allahu Akbar, tuan-tuan. Lepas tu. Wa adkhilna al-jannata bisyafa'atil Quran. Ya Allah, ya Tuhan kami. Masukkanlah kami dalam syurga-Mu dengan syafa'at. Syafa'at Al-Quran. Sebab tu, tuan-tuan. Quran kita kena baca. Quran kita kena ikut isi kandungan. Kena laksana isi kandungan Quran dalam kehidupan kita. Ini tidak, tuan-tuan. Hak kata Muslim, mukmin, tuan-tuan. Mari buat huduk. Oh, ini tak sesuai, dia kata zaman hari ni. Ah, tu dia. Masa baca Quran. Boleh baca Quran. Tapi masa beramal Quran. Tak sesuai ni. Dengan zaman hari ni. Pasal apa? Pasal negara majmuk. Oh, pelik, tuan-tuan. Dia jadi macam. Sebab tu kita, tuan-tuan. Kalau kita terima, kena terima sungguh-sungguh. Jangan separuh-separuh. Terima betul-betul, tuan-tuan. Pasal nak, tuan-tuan. Takut-takut, tuan-tuan. Dia jadi macam tu. Dia jadi macam Nabi bagi tahu. Kam min qari'in fal Qur'anu yal'an. Ramai sungguh yang baca Quran. Tetapi pada masa yang sama, Quran melaknat diri dia. Macam mana tu? Dia hanya mampu baca Quran. Dia mampu kaji Quran. Tetapi dia tak ikut apa yang disebut dalam Quran. Bahkan dia menentang apa yang ada dalam Quran. Maka Quran laknat diri dia. Tuan-tuan. Itu Nabi bagi tahu. Pada masa yang sama kita berdoa lagi masa hidup dunia. Minta tuan-tuan. Wa'afina min kulli bala'id dunya wa'azabil akhirah. Bihurmatil Quran. Kita minta dengan Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami. Jauhkanlah kami. Bentingilah kami daripada bala dunia dan bala akhirat, tuan-tuan. Ha? Dengan kemuliaan Al-Quran. Hebat, tuan-tuan, zikrullah melalui Al-Quran. Dengan sebab tu, tuan-tuan, kita pakat baca Quran pagi-pagi, petang-petang, malam-malam, dalam kereta, di mana-mana kita pakat baca Quran. Tak mampu baca, kita dengar Al-Quran sebagai perhiasan kehidupan kita, tuan-tuan. Dalam rumah kena banyak baca Quran, tuan-tuan. Kena banyak baca Quran. Pasal Nabi bagi tahu, jangan kamu jadikan rumah-rumah kamu sunyi ibarat tanah kubur. Wala taj'alu buyutakum kal maqabir, kata Nabi. Jangan kamu jadikan rumah-rumah kamu sunyi ibarat tanah kubur. Di dunia ni kita cerita ni. Ha? Kita kena hiasi. Tak nak bagi sunyi macam tanah kubur. Maka kena hiasi dia dengan bacaan-bacaan ayat-ayat suci Al-Quran. Bacalah. Baca, tuan-tuan. Anak baca Quran. Mak baca Quran.
ayah baca Quran, tuan. Lala sekali jadi hidup dengan Al-Quran, tuan. Kena macam tu. Baru seronok, tuan-tuan. Seronok jadi, tuan-tuan. Dan barang yang kasih Allah Ta'ala akan dia daripada segala taat. Di dunia juga kita kena buat benda-benda yang Allah Ta'ala suka pada kita, tuan-tuan. Menjadi penyebab Allah Ta'ala suka pada kita. Mana dia? Semua jenis perkara-perkara ketaatan, perintah Allah Ta'ala suruh buat, maka buatlah dengan penuh keikhlasan hati kita. Semasa dunia, tuan-tuan. Masa dunia. Persiapan. Macam-macam lah kita boleh buat. Dan orang yang alim. Dan orang yang alim dan orang yang belajar ilmu. Oh, kita kena jadi masuk dalam gulungan orang yang alim dan belajar ilmu. Bila masa tu? Masa hidup di dunia. Tak boleh jadi orang alim, tak apa, jadi orang belajar ilmu. Dalam satu hadis Nabi sebut kun aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban wala takun khamisan fatahlu au kama qad. Nabi bagi tahu jadilah kamu orang yang alim. Masa hidup dunia ikhtiarkan diri kita supaya masuk dalam kelompok orang yang faham agama. Alim bidang agama. Walaupun kita seorang petani yang faham agama. Walaupun kita engineer yang faham agama. Jangan letak atas bahu ustaz je biar faham agama. Jangan letak atas bahu alim ulama je biar faham agama. Kita semua kena faham agama. Pasal nak urus kehidupan kita ni kalau hanya letak agama ni pada ustaz-ustaz alim ulama saja, tuan-tuan. Ai nanya kita, tuan-tuan. Nanya kita. Sebab tu hak pakar betul-betul pakar kita bagi pada ustaz alim ulama. Hak kita ni kita kena faham label kita. Okey tu. Rasa sangkut sikit, tanya alim ulama. Sebab tu ada program tanyalah. Tanyalah ustaz, tanyalah ustazah. Bukan hak tanya tu tak tahu sebenarnya, keliru. Dia tahu dah kadang-kadang nak buat penjelasan balik, nak suruh kemas lagi. Kalau ibarat nak suruh bulat lagi. Lalu dia buat pengesahan dalam program di dalam TV, TV 9 dekat di hati. Kan, tanyalah ustaz, tanyalah ustazah. Kan, buat pengesahan balik. Walha pada masa yang sama kita ni kena faham agama semua. Walaupun kita bukan ustaz, walaupun kita ni bukan alim ulama. Kan? Kita ni engineer. Kita ni pakar ekonomi. Tapi yang faham agama kita ni. Sebab tu Nabi kata mula-mula sekali kamu kena jadi orang yang alim. Tak boleh jadi orang alim. Orang alim ni macam mana? Dia boleh bawa diri dia, dia boleh beramal untuk diri dia dan pada masa yang sama dia boleh bagi pencerahan pada orang lain. Orang tengok dia, orang jadi contohkan dia. Orang akan jadi contoh. Jadikan dia sebagai contoh. Dalam bab mana? Dalam bab cakapan, dalam bab pakaian, dalam bab tindak tanduk, akhlak dia. Jadikan contoh. Pasal apa? Pasal dia ni orang yang alim. Dia boleh bagi pencerahan, boleh cerita pada masyarakat. Di samping dia beramal untuk diri sendiri, dan ahli keluarga dia. Kalau tak boleh jadi hak tu, boleh tak lain? Boleh. Ada yang kedua. Jadi siapa? Au muta'alliman, jadilah kamu orang yang sentiasa belajar. Belajar, jadi kelompok yang belajar. Belajar macam mana? Ada kitab, ada pen, pergi berguru. Macam kita malam ni, kita belajar. Lepas tu tak boleh juga yang tu. Kita jadi orang yang ketiga, iaitu orang yang mendengar. Dengar je kita, kitab tak ada, pen tak ada, kita buat apa? Dengar betul-betul. Apa yang disampaikan? Ramai dalam masyarakat kita jenis dengar, tuan-tuan. Di masjid-masjid tu ramai dengar, tuan-tuan. Dengar je. Ada bahagian tak? Ada bahagian, jangan risau. Ada bahagian di sisi Allah Ta'ala. Lepas tu yang keberapa lagi? Tak boleh jadi orang alim, tak boleh jadi orang belajar, tak boleh jadi orang mendengar. Jadi orang apa? Jadi orang yang kasih kepada ilmu.
kasih pada ilmu, tuan-tuan. Majlis ilmu dia tak mari. Orang buat kuliah maghrib dia tak mari. Buat kuliah subuh dia tak mari. Kita tazkirah Jumaat, dia mari lambat. Dia mari lambat, tuan-tuan. Nak habis khutbah kedua baru sampai dia. Baru sampai dia. Tu pun makan pisang lagi. Dalam mari lambat makan pisang pula. Mangkuk betul lah. Ada patut, tuan-tuan. Mari lambat satu bab. Tengok-tengok pisang ada. Makan pisang tu 3 biji. Allahu akbar. Ha? Kalau dah mari lambat tak payah makan pisang dah. Ha? Mari awal sikit nak makan pisang. Ni siap makan pisang pula. Allahu akbar. Tapi bukan sini, tempat lain. Sini bagus kan? Tapi dia ni kasih pada ilmu, kasih pada alim ulama. Walaupun dia tak pergi majlis ilmu, dia sibuk, tapi ha, dia antara orang yang support alim ulama. Ha, kalau orang nak ha, minta sponsor untuk agama, dia antara orang yang murah hati. Mana ambil ni? Ah, tu dia. Ada bahagian tak? Cintakan ilmu, cintakan alim ulama. Ada bahagian tak? Ada bahagian juga. Allah hebat. Ada hebat. Ada tuan-tuan, setengah-setengah tepat. Duit kita tak laku. Duit-duit ustaz ni tak laku. Mana tuan-tuan? Kita pergi makan sini nak bayar duit. Dia kata ada orang bayar dah ustaz. Eh, tak laku. Pergi kedai lain. Makan-makan-makan, habis dah. Nak pergi bayar? Dia kata ada orang bayar dah ustaz. Eh, kata macam mana hari ni? Ha? Lala sekali kita jadi malu segar nak pergi kedai. Kita lama tak pergi, ustaz pergi mana? Dia tanya pula. Dia tak pernah nampak rupa pun di masjid. Dalam kuliah kita. Tapi tuan-tuan, ha? Dia mampu buat apa? Dia bagi makan pada alif ulama, ustaz-ustaz tuan-tuan. Boleh pahala tak? Boleh pahala juga tuan-tuan. Ada bahagian tak? Ada bahagian dengan sebab dia cinta pada ilmu juga. Tapi dia sibuk sikit tuan-tuan. Dia dengar kemungkinan dia beli CD. Dia beli CD. Ha? Dia ambil melalui rakaman dalam Facebook dan seumpamanya. Ha? YouTube. Boleh pahala tak? Boleh pahala juga. Walaupun dia tak rugi. Tak apalah. Tapi jangan masuk gulungan ni kita. Tuan-tuan. Nombor berapa tu? Nombor 4 dah. Kita nak paling-paling kurang duduk nombor. Nombor 2 tak apa dah. Paling-paling kurang duduk nombor 3 tak apa dah. Jangan masuk gulungan keempat tu. Tak mari tuan-tuan. Sayang pada alim ulama. Sebut kata ha, Islam, oh dia duduk depan sekali tuan-tuan. Ha. Tapi ha, malah belajar. Lalu Nabi kata, jangan kamu jadi golongan yang ke yang kelima. Kelima ni siapa ni? Kelima ni alim pun tidak. Belajar pun tidak. Apa lagi? Mendengar pun tidak. Kasih pada alim ulama, pada ilmu pun tidak. Dia harus caci cerca alim ulama. Duk pijuk-pijuk gambar alim ulama. Macam-macam dia dia fitnahkan alim ulama. Macam-macam dia tafsir Quran dengan ikut pandangan dia sendiri. Sampai mengenepikan hadis. Ha? Dia tafsir ikut pandangan dia sendiri hari ni. Tengok ada macam tu. Lalu kata Nabi, golongan kelima ni semua dah. Alim pun tidak. Belajar pun tidak. Mendengar pun tidak. Kasih pada alim ulama, kasih pada ilmu pun tidak. Maka Nabi kata, jangan kamu jadi golongan ini. Kalau jadi golongan ini, kamu akan dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Binasa golongan ini. Kita ni masuk dah golongan mana tuan-tuan? Tuan-tuan boleh buat renungan sendiri. Kita ni kat mana ni? Ha? Nombor 2 boleh? Ada dah. Nombor 3 ada juga. Nombor 4 ada juga. Boleh 3 tu tak apa dah. Ha? Sekali-sekala kan nak pergi surah tapi tak kesampaian. Gaut sakit. Nak pergi ni. Nak pergi tuan-tuan. Nak pergi.